Gua angin. Tapi batu kiri dalam tu ada ni lah, orang mayang lah. Ini adalah satu daripada hati sana di dalam gua. Guru-guru dia cakap atas, okey, boleh tarik semua. Ini angkat kaki je lah macam tu. Jadi pakai bag ikhtiar pun boleh. Bag ikhtiar, bag yang biru. Ini bawah sana ada sungai ya. Kita sungai sana kurang lebih 70 meter. Okay, sudah keluar.